Assalamualaikum. Apa khabar semua? Hari ini kita akan meneruskan pembelajaran kita dalam bab daya dan gerakan. Kita akan teruskan dengan tajuk momentum. Okay. Jadi, apakah itu momentum? Jadi, hasil ataupun standard pembelajaran kita untuk tajuk ini ada dua. Pertama, menerangkan momentum sebagai hasil darab jisim M dan laju V. Mengaplikasikan prinsip keabadian momentum dalam pelanggaran dan letupan. Kita ada istilah momentum, prinsip keabadian momentum, pelanggaran dan letupan. Okey, kita lihat dua gambar ni. Ialah gambar pemain bola lisut ataupun baseball. Dia memakai sarung tangan tebal untuk menangkap sebiji bola lisut yang keras dan bergerak dengan laju. Bola lisut yang bergerak perlahan lebih mudah untuk ditangkap. Mengapa? Okey. Dua kenderaan, lori, truk dan kereta. Yang manakah yang lebih mudah untuk diberhentikan? Jadi kereta mengambil masa 60 saat untuk berhenti, sedangkan lori mengambil masa 180 saat. Okey. Jadi kita katakan di sini yang mana satu lebih susah untuk berhenti? Semestinya lori lah, sebab dia mengambil masa yang lebih lama untuk berhenti. Okay. Jadi lori tanker ataupun tanker kargo yang besar lebih susah untuk berhentikan berbanding sebuah kereta yang bergerak dengan laju yang sama. Mengapa? Okay, situasi kedua. Okay, kita ada lori yang sama tapi dia bergerak dengan kelajuan yang lebih rendah. Yang mana yang lebih mudah diberhentikan? Okay. Jadi dia hanya mengambil masa 30 saat berbanding yang tadi 180 saat. Jadi lori yang bergerak dengan laju yang rendah lebih mudah untuk diberhentikan. Mengapa? Jadi sekarang kita ada dua. Pertama, laju yang sama tapi jisim yang berbeza. Yang kedua, jisim yang sama, laju yang berbeza. Okay, kita tengok pula bowling. Bola bowling daripada bola biasalah, bola daripada logam besi. Satu lagi adalah bola plastik. Okey. Okey, strike. Tapi bola plastik tak kena pelantun balik. Kan? Jadi soalannya ialah kenapa? Jadi bola besi yang lebih berat akan menghentam strike, tapi bola plastik yang lebih ringan tidak menghentam dan patah balik. Okey. Okey, seterusnya kita lihat satu aktiviti. Tujuan mengkaji bagaimana jisim dan hal laju suatu objek mempengaruhi kesan untuk menghentikan objek tersebut. Jadi kita ada satu keping plastisine yang kita letak di atas meja dan kita ada satu bola golf. Dijatuhkan dalam dua situasi. Satu dalam ketinggian 30 cm, satu lagi adalah ketinggian 60 cm. Soalan pertama, bola golf yang manakah menghentam plastisine dengan laju yang tinggi? Okey, kita lihat laju bola B lebih tinggi kerana kedudukannya lebih tinggi. Lagi tinggi bola, lagi tinggi hal laju, dia jatuh. Soalan kedua, bandingkan kedalaman lubang yang dihasilkan pada permukaan plastisine oleh bola pingpong yang jatuh. Bola golf yang jatuh. Jadi yang dia jatuh akan memberikan kesan pada plastisine. Jadi bola golf yang lebih tinggi akan memberikan kedalaman lubang yang lebih daripada bola B. Lubang bola B lebih dalam. Jadi bola golf yang manakah mempunyai kesan berhenti yang lebih besar? Jadi bola B, sebab dia memberikan kedalaman yang lebih tinggi pada plastisine. Jadi kita tengok pula situasi yang lain, plastisine yang sama tadi. Kali ini kita menggunakan dua bola yang hampir sama saiz, iaitu bola golf dan juga bola pingpong. Bola golf lebih berat dan bola pingpong lebih ringan. Jadi bola manakah yang jisim lebih besar? Bola golf. Bola manakah yang jatuh dan membuat lubang yang lebih dalam pada permukaan plastisine? Semestinya adalah bola golf. Jadi bola manakah yang mempunyai kesan berhenti yang lebih besar? Bola golf. Jadi dia lebih
dia berada pada ketinggian yang sama, maksudnya keduanya jatuh dengan hal laju yang sama, tetapi bola golf jisim lebih besar, maka dia memberikan kedalaman yang lebih kepada lubang, membuat lubang yang lebih dalam, maka dia memberikan kesan berhenti yang lebih besar. Jadi kesimpulan, nyatakan bagaimana kesan menghentikan pergerakan satu objek dipengaruhi oleh jisim dan hal laju objek itu. Jadi ada dua. Kesan menghentikan lebih besar jika jisim dah laju objek tinggi. Lagi besar jisim, lagi dalam lubang, lagi besarlah kesan nak menghentikannya. Kita juga hal laju, lagi tinggi objek, lagi tinggi objek, lagi tinggi laju, lagi tinggi kesan dia pada lubang dan kesan menghentikan lebih besar. Jadi hubung kaitkan kesan memberikan pergerakan dengan momentum. Jadi kita ada istilah momentum ke sini. Semakin tinggi momentum, semakin besar kesan menghentikan pergerakan. Okay. Maknanya lagi susah kita nak hentikan pergerakan tu, lagi besar impak dia, maka lagi tinggilah momentum pada objek tersebut. Okay, kita tengok jadi bola ni bila gerak dengan laju, kena perut ni dia rasa sakit. Itulah impak dia. Maksudnya momentum yang tinggi terkena pada budak ini. Okey. Jadi, setiap objek yang bergerak mempunyai momentum. Momentum boleh dianggap sebagai kecenderungan sesuatu objek untuk terus bergerak dengan laju malang dalam arah yang sama. Dengan itu, momentum dan inertia saling berkait. Mesti ingat lagi, inertia, objek yang bergerak akan terus bergerak. Jadi, sama juga dengan momentum. Jadi, kecenderungan untuk terus bergerak dengan laju malang dalam arah yang sama. Jadi, momentum selalu menunjukkan kesukaran suatu objek bergerak untuk berhenti. Momentum merupakan ukuran bagaimana sukarnya untuk memberhentikan satu objek. Kereta yang laju mempunyai momentum yang lebih tinggi daripada kereta perlahan yang mempunyai jisim yang sama. Okay. Jadi dari tingginya impak, bila kita nak memberhentikan satu objek, maka momentum kat atas kita lagi tinggi. Maka objek itu membawa satu momentum yang besar untuk memberhentikannya. Okey, jadi mengikut Newton, objek dengan momentum kecil lebih mudah untuk berhenti dan memberi impak lebih kecil semasa pelanggaran. Jadi seorang pemain baseball mesti memakai sarung tangan tebal untuk menangkap bola yang keras dan bergerak dengan laju kerana bola itu mempunyai momentum yang besar. Sukar untuk berhenti dan beri impak menyakitkan bila terkena tangan. Jadi bola baseball itu mempunyai momentum yang tinggi kerana bergerak dengan laju yang tinggi dan mempunyai jisim yang besar. So, mari kita tengok akhirnya apakah itu definisi momentum. Tadi kita dah bincang, momentum bergantung kepada dua. Pertama ialah jisim objek dan kedua ialah hal laju objek. Jadi kita takrifkan momentum ialah jisim darab hal laju. Hasil darab jisim dan hal laju. Momentum merupakan quantity vector. Okay. Dan unit SI-nya adalah kilogram meter per saat. Okay. Mari kita tengok contoh bagaimana kita menyelesaikan masalah melibatkan momentum dalam permainan bola sepak. Ini ialah American football. Seorang pemain berjisim 70 kg bergerak dengan hal laju 4 meter per saat dan seorang pemain yang lain yang berjisim 75 kg bergerak dengan 3 meter per saat menghala antara satu sama lain. Hitungkan momentum kedua-dua pemain itu masing-masing. Okey. Jadi kita ada yang pertama ialah momentum 70 kg bergerak ke kanan. Jadi kita darab 70 darab 4. Jadi 280 kg per meter per saat. Bagi pemain 75 kg dia bergerak ke kiri. Jadi kita letakkan hal laju dia ialah -3 sebab momentum adalah vektor dan arahnya bergantung pada arah hal laju. Jadi 75 darab -3 kita akan dapat -225 kg per meter saat. Contoh yang kedua, seorang nenek bermain dengan cucunya yang bernama Boy. Neneknya menggosor berjisim 80 kg, menggelosor sekeliling gelanggang gelosor dengan hal laju 6 meter per saat. Tiba-tiba dia berlanggar dengan cucunya Boy yang berada dalam keadaan rehat. Hitungkan momentum nenek dan Boy masing-masing. Jadi yang pertama, nenek bergerak ke kanan. Jadi momentum 80 darab 6 ialah 480 dan Boy adalah 40 kg. Tapi dia tidak bergerak, maka hal laju dia ialah kosong, maka momentumnya adalah kosong. Okey, sudah faham momentum? Sekali lagi, momentum adalah hasil darab jisim darab hal laju.
Okey, kita berhenti dulu setakat ini. Kita sambung pada pelajaran seterusnya nanti. Assalamualaikum.